Okay, 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. What is the time? Okay, 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Okay, 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Okay. 1, 2, 3. 1, 2, 3. No pitch, no tone whatsoever. No gate. Okay. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Testing. 1, 2, 3. Pitch. 1, 2, 3.